أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي على رسوله الكريم ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسلم مرضي الله تبارك وتعالى أن كل ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم (تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خذم في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وم الله بغيفيل عما تعملون صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تون تون para hadirin para jemaah sekalian yang di Allah subhanahu wa taala yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala petandanya ialah kita dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala Allah beri kesempatan kepada kita untuk masih terus hidup sedangkan yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala sudah pun pergi bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala maka kasih dan sayang Allah itu kedua-duanya tidak berhak dipertikaikan oleh yang namanya hamba Allah makanya sebagai hamba yang dikasihi atau disayangi Allah malah dicintai Allah pula diberi kesempatan untuk kita hidup beberapa ketika yang mana dunia adalah mazraatul akhirah jambatan kepada akhirat untuk menuju ke perkampungan akhirah Maka sebagai orang yang beriman Sebagai orang yang mentauhidkan Allah Mengesahkan Allah Dia sangat menghargai masa Sebagai orang yang beriman Orang yang benar-benar mentauhid dan mengesahkan Allah Dia percaya bahawa Masa itu seketika boleh menjadi kufur seketika boleh beriman dan kembali kufur seketika kufur engkar kepada Allah kembali beriman kepada Allah tak mustahil kembali kufur kembali engkar kepada Allah yang namanya masa maka itu Allah rakamkan dan Allah bersumpah dengan masa A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apa surahnya yang sering kita dengar? Wal 'as wal 'asr. Oh. Penting tak? Sangat penting dan sangat perlu diingati bahawa dengan masa sahaja Allah Subhanahu wa taala amat teliti dalam ayat itu Allah Taala ingatkan kita kepada orang-orang yang beriman yang tidak akan rugi kalau berpesan-pesan dengan kebenaran dan dengan kesabaran. Tetapi sebelum Allah ingatkan maka Allah sudah pun bersumpah dan memberi ancaman kepada orang-orang yang tidak mahu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu orang-orang yang Allah sebut innal insana lafi khusr sesungguhnya manusia itu manusia yang mana yang rugi al khusr itu orang yang ru, rugi kerugian ha, bolehlah kita kata orang yang tak ada dalam rumah Allah ni Orang yang tak mahu datang ke rumah Allah Orang yang tak tergantung hatinya di rumah-rumah Allah Di masjid-masjid dan surau Tidak cinta dia pada ilmu Malah tidak kasih Allah SWT kepadanya Apatah lagi mahu dicintai Allah Dan jauh disayangi oleh Allah SWT Eh macam mana Ustaz? Mana boleh begitu? Mereka sembayang di rumah Ya, kita bicarakan bukan orang solat di rumah Orang yang menghidupkan sunnah Nabi Ialah orang yang berada di rumah Allah Di masjid dan surau Menghidupkan solat jamaah Solat jamaah Bisa wa isyiruna darajah Dapat berapa? Bukan perkiraannya dapat berapa Sebagai ganjaran yang besar Dihadiahkan 27 Bisa wa isyiruna 27 27 apa? 27 dinar ke? 27 ringgit ke? Tak. Pahala ke? Pun bukan pahala. Disebut di dalam hadis itu ialah darah darah jatan. Sebab itu kita ingatkan kembali sebagai orang yang beriman mahu dikasihi, mahu dicintai, disayangi dan dicintai Allah Subhanahu Wa Ta'ala. ...tetaplah kaki dan hatinya ke rumah-rumah Allah... ...menghidupkan sunnah Nabi dengan cara solat berjama'ah. Berjama ah. Kerana ganjarannya besar. 27 darajah memisahkan... ...darajah itu 27 memisahkan apa dia? Memisahkan kejahilan dengan berpengetahuan. Pengetahuan apa? Al- ilmu Memisahkan gulungan-gulungan yang jahil Yang bodoh Kalau bahasa kasarnya bodoh Dengan golongan yang berilmu Golongan yang tidak mendapat rahmat Allah SWT Redha Allah Dengan golongan yang mendapat rahmat dan redha al Allah Sebab itu tanda orang yang bersyukur Yang menghargai masanya Orang yang menunggu solat kan solat itu ada masanya kalau dulu tak pakai jam dulu dipacaknya tiang kayu nak tengok waktu zuhur ah tengoklah tiang kayu tu pendek bayangnya sudah masuk waktu zuhur malah kalau hilanglah bayangnya tiang kayu itu sudah masuk waktu zuhur nanti tunggu asar pula ada bayangnya maghrib pula sehingga malamnya dilihat ufuknya ufuk tenggelamnya matahari Merahnya sudah merah Tak ada jam Satu ketika dulu Dan malamnya Tengok kalau sudah gelap Dah tak ada Dah ufuk merah tu dah tak ada Dah memang hilang Dah gelap Sudah masuk waktu ini Insya Nanti subuhnya Dengan ilmu falaknya Melihat bagaimana untuk melihat Masuk waktu su, subuh Yang dilihat di langit Ialah fajar sawah Namanya Fajar Sadiq Tetapi hari ini dengan masa yang sudah ada pun Dicipta jam jarum saat itu Masih ada lagi manusia yang tidak tahu bahawa Tidak ingat dan tidak mengerti Dalam keadaan jahil dia Moga-moga kita tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang jahil Melihat masa dan jam saja mengingat kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Wal asri innal insana lafi khusru Aku bersumpah dengan masa bahawa golongan-golongan orang manusia-manusia itu terdapat golongan yang sangat rugi. Berada mereka itu dalam kerugian. Diingatkan oleh Allah dan diancam oleh Allah Subhanahu wa taala, malah dipesankan oleh Allah pada golongan-golongan yang dia sayangi, dia cintai, yang dia jaga, iaitu golongan yang beriman. Illal ladzi golongan yang mereka itu adalah golongan yang Beriman Dan beramal Soleh Illa alladhina amanu Wa amilu salihat Wa tawasaw bil Wa tawasaw bis Sabur Jadi boleh cerita tentang kebenaran Tentang perkara yang hak Oh Skopnya Fokusnya sangat luas Sangat luas Tersentuh Hingga ke beberapa tahap manusia dan golongan. Bila kita sentuh bab sabar ni semua kena. Ya, kalau kita cerita tentang kita bicara kita bahas tentang berpesan kepada kebenaran tak semua orang yang boleh cakap untuk berpesan kepada kebenaran nak menasihat dan nak menegur orang. Ya sebab itu setengah yang berhak bercakap dan wajib bercakap tentang kebenaran ialah asatizah atasi asatizah orang-orang yang mempunyai ilmu orang-orang yang uh, berhak berkuasa atas perkara yang perlu dia tegah perlu dia uh, dia mengapa uh, kalau maksiat itu ditangkap Kalau perkara yang sesat itu dibanteras Dan sebagainya Bila kita sebut tentang Bicara kita bahas tentang kebenaran Berpesan-pesan tentang perkara yang benar Dan kebenaran Tetapi kalau berpesan tentang kesabaran Semua kena Bila kita sebut tentang sabar Orang yang tidak rugi itu orang yang sabar Sehingga dalam solat itu boleh dipelajari tentang kesabaran. Orang yang tidak sabar, solatnya macam ayam patuk padi. Akhir zaman kata Nabi, solat-solat umatku ada yang seperti kan ayam mematuk pa, padi. Solat umatku seperti orang yang dikejar sesuatu. Jadi macam orang kena kejar. Maknanya solatnya daripada solat dia tidak boleh mengadaptasikan bahawa solat itu belajarlah sabar. Untuk mempelajari kesabaran itu dalam solat. Makanya tentang sabar itu yang Allah sebut tentang masa tadi, ambillah masa nak solat, ambil masa betul-betul. Mana ada orang solat 2 minit? <Sedan> solat wajib empat rakaat solat dengan bacaan zihar iaitu maghrib, isyak, subuh, mana ada solat dua minit, tiga minit pun tak mungkin paling-paling lima minit lima minit, itu pun lima minit, masih belum kategori orang sabar lagi, <Sedan> sebab bacanya saja, Allahu Akbar Alhamdulillah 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 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in menyebut kalimah Allah membaca surah dengan lidah tak sampai ke hati maknanya kita tidak tasdik bi qalbi kalau membaca surah di dalam solat itu percaya bahawa solat itu adalah hubungan antara khaliq makhluk dengan khaliq yang kena cipta dan pencipta iaitu hamba dengan penciptanya kenapa nak terkejar-kejar kenapa terburu-buru kenapa cepat sangat nak dihabiskan sedangkan banyak masa yang diberi untuk selain daripada solat sedangkan ayat yang dibaca itu adalah ayat yang disebut ikrar bil lisan sebut dengan lidah wa tashdik bi qalbi membenarkan dengan ha dengan hati. Harus bagaimana kita menyebut kalau hanya di tengkorok sahaja dengan lidah saja sedangkan tidak keluar betul-betul alhamdulillahi -betul. <S |notimestamps|> rabbil alamin. Segala puji bagimu ya Allah Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanir-Rahim Yang Maha Pengasih dan Penyayang Maliki yaumiddin Yang paling penting Maliki yaumiddin Kena tarik dari hati Kena sebut betul-betul Membenarkan dengan hati bahawa Al-Malikul Muluk itu Yang mempunyai Yang sebagai pemilik kepada hari kemudian itu Yang kita esakan Sehingga kita sebut dalam solat Maliki yaumiddin Pemilik hari kemudian hari yang tidak ada hari lagi pemiliknya itu sebagai mutlak bukan Malik sebaliknya kalau tengah mufasirin kata mufasirin mufasirin ini berbeza pendapat mufasirin mufasirin itu sendiri berbeza pendapat yang mana Malik itu sebagai raja kalau muluk itu mutlak dia kepada semuanya kuasa. Kalau kita tengok mufasirin-mufasirin yang me mengertikan ayat yang menyebut tentang ta'bud u'budu ya ayuhan nas wahai manusia u'budu rabbakum setengah mufasirin mufasirin mengatakan bahawa u'budu itu sembah tetapi setengah daripada mufasirin mengatakan bahawa u'budu itu ialah ta'bud ilallah jadi hamba kamu kepada Allah sembah sebagai seorang hamba kan satu makna tapi berbeza daripada perbahasan yang lebih mendalam maknanya sebagai orang yang solat tahu dia bahawa dia sebagai hamba yang Allah arahkan dia menjadi hamba maka solat sujudnya itu keluar daripada hatinya rukuknya keluar daripada hatinya apatah lagi bacaannya itu keluar daripada hatinya Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Engkau yang aku sembah Dan engkau yang aku minta tolong Aku eh, minta tolong dengan Allah SWT Maka ya Allah tunjukkanlah Eh dinasiratul mustaqim Tunjukkanlah kami Jalan yang benar jalan mereka yang kuberi nikmat ya Allah tapi nak bercakap dalam solat dengan bahasa Melayu tak boleh batal solatnya makanya sebab itu sekarang banyak ha ulama-ulama ustaz-ustaz membawa kelas-kelas al-Quran harfiah supaya kita belajar haraf kalimah daripada ayat Quran itu contohnya Fatihah kita tahu kita bercakap dengan Allah tu apa maksudnya apa maknanya apa pengharapannya apa hajatnya Suratul ladhina an'amta alaihim Jalan apa tadi? Minta tunjuk jalan Tunjuklah kami jalan yang benar Jalan yang mereka engkau bagi nekmat Sahabat radhiyallahu anhum ajma'in Sudah diberi nekmat Islam Tabi'in wa tabi' tabi'in Sehinggalah kepada ulama-ulama kita Gulungan-gulangan, gulungan-gulungan Salafus Salih dan sebagainya Yang mendapat nekmat dari Allah SWT Sebagai nekmat yang membawa Islam sehingga ke akhir zaman Sehingga kita mendapat nekmatnya Yang dibawa kepada kita Hari ini kita lahir sebagai seorang is Islam Sebagai seorang Islam diwajibkan solat Maka Islam jangan menyelam Islam, Islam, solat tak tahu sebab lama sangat menyelam kan? Maka timbullah Bangunlah dengan keimanan Kalau sudah sedar Islam Tapi masih tidak mentaati perintah Allah Masih lagi tidak mentaati sunnah Nabi SAW Bangunlah Banyak ayat Allah SWT Yang yang menyedarkan kita Yang menempelak manusia Yang lara Yang lalai Yang leka Yang rugi Malah dalam surah ini surah Wal Asri menyatakan golongan yang rugi itu adalah golongan-golongan yang bukan daripada golongan-golongan yang mahu kepada kebenaran dan kesabaran. Makanya bila kembali kepada masa bahawa masa itu adalah sangat singkat. Kalau masa itu sangat singkat, ayuh kita solat, kita beribadah, kita ta'abud ila Allah, mengabdikan diri kepada Allah yang benar-benar ikhlas daripada hati. Ha, nak dapatkan kunci ni ikhlas. Kenderaannya tak takwa. Kenderaannya takwa, kuncinya ikhlas. Dapat kenderaan tak ada kunci tak boleh bawa. Makanya kunci yang paling utama nak belajar ikhlas belajar daripada Redo Allah mardatillah maka bila redo kepada Allah dia datang daripada hati yang ikh, ikhlas hati yang re, redo nak dapat hati yang ikhlas dan itu hati yang redo hati yang khusyuk dan khudu maka hati itu perlu diberi baja dan ubat Kalau dalam hadis Nabi sebut bahawa tajam lidahku Seorang sahabat berjumpa dengan Nabi Dia kata ha, Sebagaimana dia Mahu Permintaannya dimakbulkan oleh Allah Diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Maka tajam lidah dengan istighfar Kata Nabi Sehingga Nabi mengatakan Aku pun beristighfar Seratus kali sehari Kata Nabi Nabi beritahu pada seorang sahabat Maka sahabat pun mengamalkan istighfar Untuk menajamkan lidah Maksud tajam lidah tu bukan tajam lidah Macam pisau, macam pedang Tajam lidah ni ya, yeah, Kalau dia berdoa makbul doanya Kerana istighfarnya hebat Kalau Nabi mengingatkan aku pun beristighfar dan bertaubat Seratus kali sehari Setengah hadis mengatakan 70 kali sehari. Sebagai nabi yang maksum manusia, insan yang mulia dan maksum 100 kali sehari. Kita maka kena lebih. Baru tadi kita bersolat dengan rasa penuh pengharapan dan pengampunan. Solat mengangkat takbir dengan pengharapan dan mohon ampun dari Allah Subhanahu Wa Taala berkata-kata mengucap kalimah surah itu dengan hati berbeza dengan orang yang solat hanya mencukupkan perkara yang rukun sahaja. Ia tak sama. Sebab itu solat diingatkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Man solat, Man taraka solata mutaammidan faqad kafara jiharan. Ya. Setengahnya mengatakan ahli ha, mufassirin mufassirin mengatakan bahawa hadis ini tidak boleh dihukum kafir kepada orang yang meninggalkan solat kalau dia Islam. Sebaliknya lebih selamat dalam hadis itu menyatakan bahawa orang itu solat tetapi tidak jaga solatnya ataupun kadang-kadang solat kadang-kadang tak so tak solat maka dengan sengaja kerana kadang-kadang solat dan kadang-kadang tidak solat dengan sengaja yang kadang-kadang tidak solat itu dengan sengaja ditinggalkan solat itu maka dia orang yang engkar ketika itu jadi sebagai orang yang Ingkar adalah orang yang menafikan keesaan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang berkuasa menyediakan mencipta syurga dan neraka maka kalau ingkar nerakalah tempatnya wal iazbillah nauzubillah sebaliknya orang yang tergantung hatinya dengan ibadah iaitu solat itu tadi kita bicara tentang solat Maka bila tergantung hatinya sudah istiqamah dia dengan solat takkan takut dia untuk meninggalkan solat. Sangat takut dia untuk meninggalkan solat. Kerana solat itu sudah pun sebati dengan hatinya. Maka kalau sudah sebati dengan hatinya dan rasa takut keluar daripada hatinya untuk meninggalkan solat. Abu tak lagi perkara-perkara yang dituntut yang wajib yang lain. Maka hatinya sudah mahu mencapai tahap keikhlasan keikhlasan. Tetapi kalau solat lagi belum masih boleh dijaga, masih belum boleh beres lagi solatnya. Masih lagi culas. Kadang buat, kadang tak buat. Ah, ha, jaga-jaga. Kerana kalau kita bicara tentang tajam lidah tadi, doanya makbul, orang yang begitu doanya belum makbul lagi. Kalaupun kita lihat dia berada, oi, di hidup senang ustaz. Dia hidup senang Rumahnya besar Senanglah kehidupannya Iya Allah ingatkan Kesenangan sebagai seorang yang beriman Lagi banyak dia dapat Lagi banyak dia infak Lagi banyak lagi kaya dia Lagi kaya dia pula di sisi Allah kaya di pandangan mata manusia malah dia lebih kaya di pandangan mata Allah Subhanahu Wa Taala kerana banyak dia dapat lagi banyak dia infak lagi banyak dia wakaf lagi banyak dia derma lagi banyak dia tabarrukan ya, ya alhamdulillah tetapi kalau banyak di mata manusia tapi dia tidak seperti orang-orang yang beriman itu namanya apa istid istidraj bahaya itu dia berada dalam keadaan bahaya bahawa semua yang didapat itu akan menjadi fitnahnya ketika matinya, ketika di alam kuburnya, barzahnya dan wal'iyazubillah sehingga ke padang masyarnya takut-takut pengakhirannya neraka Allah subhanahu wa ta'ala sebab itu dunia mazra'atul akhirah itu dunia itu sebagai jambatan ke akhirat yang menghitungnya ialah mah, masa. Makanya bila kita ingat dengan masa, orang beriman bergesa. Bergesa bergegas dia kalau maghrib tadi sudah ready. 6.30 saja sudah setting. Ataupun boleh lewat-lewat pukul 7. sudah setting. Ini waktu aku akan berada di rumah Allah. Sehingga setengah-setengah orang-orang beriman ini yang tawaduk ni matikannya telefon. <laughs> kalau dekat message tu dia ada tulis I'm sorry now I'm meeting. Please call me back. Ah, kalau boleh siapa yang ada yang ada ilmu programmer ni buat <laughs> waktu solat. Ha, ah, bila dia telefon dia keluar message waktu solat. Sila solat. Jangan tinggalkan solat. Ha <laughs> kan keluar benda tu kan oh Allah Astagfirullahalazim oh aku telefon dia orangnya tengah solat oh, kan kan ada telefon message tu kalau kita call dia keluar uh, ataupun voicemail tu keluar kan sorry now i'm meeting ataupun i'm sorry call me back dan sebagainya buat satu voicemail kan waktu solat sila solat Ah, sebab takut yang yang telefon tu tak solat kan sekurang-kurangnya dia kena ingat kan yang kau sedang telefon ni orangnya sedang solat maka jangan ganggu waktu solat ah, kalau dia ambil waktu daripada maghrib hingga isyak eh kurang lebih satu jam juga lebih satu jam setengah sehingga selesai isyak jadi waktu itu jangan ganggu dengan nak bincang projek ah, berjuta-juta dan sebagainya kan bukan lagi waktunya waktu pejabat nak bincang projek ini kita lihat Bagaimana yang Allah SWT sebut Bahawa manusia itu Kalau tak ha, Beriman Percaya bahawa dengan masa itu Ada permulaan dan ada akhirnya Yang Allah telah janjikan Yang Allah telah ceritakan Bahawa diingatkan bahawa Manusia itu Adalah golongan-golongan yang Di kalangan mereka Terdapat golongan yang sangat rugi berada di dalam kerugian. Sebagai orang-orang beriman, orang yang tergantung hatinya dengan rumah Allah yang solatnya itu memang dia berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala, beruntunglah mereka-mereka ini sudah pun eh, meletakkan dirinya itu dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi menyebutkan kamu tidak akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala malah dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga solat solat sunat perkara-perkara sunat yang muakkad itu menjadi suatu yang istiqamah. Terdapat hadis Nabi dalam uh, Bidayatul hidayah Ya, dalam kitab Bidadul Hidam menyebutkan orang-orang yang sudah sampai satu tahap ia disayangi dan dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah orang yang sukar risau dia untuk meninggalkan qabliyah dan ba'diyahnya. Risau dia Rasa tak cukup dia kalau dia tinggalkan tahajudnya, dia tinggalkan duhanya, dia tinggalkan witirnya, dia tinggalkan solat-solat sunat, nafil dan rawatib itu. Maka orang itu Sudah pun disayangi Dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Moga-moga kita ha, Diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Diberi hidayah oleh Allah SWT Untuk menjadi orang yang disayangi Dikasihi dan dicintai Kerana apa? Kerana orang-orang yang dikasihi dan dicintai malah disayangi dan dicintai oleh Allah SWT ini Adalah golongan-golongan orang-orang yang Tidak akan dicampak ke neraka Allah SWT Seperti ayat yang saya baca tadi Apa katanya Afatu'minu nabi ba'dil kitab Wa takfuru nabi ba'd Kerana ada golongan yang Sebahagiannya beriman Sebahagiannya ku kufur. Bukan sebahagian orang itu orang itu beriman dengan sebahagian daripada al-Quran itu dan sebahagiannya dia kufur. Makanya golongan ini kalau kita lihat yang apa jelas zahir pada mata kita bahawa orang-orang ini tak seperti kita Contohnya kita bagi masa dengan waktu solat. Kita bagi masa dengan perkara-perkara yang memang sudah ditentukan. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Waktu yang kita sudah setting dalam kehidupan bahawa kalaulah malam ini isya yang terakhir sebelum tidur kita baca suratul muluk. Moga-moga mati kita tidak diazab oleh Allah SWT di alam barzah. Dan mendatangi tempat tidur dengan Astaghfirullahalazim Alladhi la ilaha illahu alhayul qayyum wa atubu Segala macam Dengan tidur diniatkan untuk bangun tahajud Kehidupan sebagai orang beriman Zahirnya kita begitu Tetapi ada golongan yang di depan mata kita Tidak begitu Tidak begitu Malah masih lagi dengan seluar katuknya Dengan seluar pendeknya Dengan waktu kita maghrib dan isyak Di, di rumah Allah dia di pasar-pasar Menebeng-nebeng di sana Mencari durian 24 Abadi 24 <laughs> ha? Ini zahir Kita cerita tentang zahir Kita lihat berbeza kehidupannya dengan kita Isteri kita bertudung Isteri dia aduh, ha. <laughs> dengan spotlightnya Dengan bumpernya Kau faham? Ha. <laughs> Berbeza sangat berbeza ada gap sangat satu perbezaan yang kita lihat sangat berbeza takut-takut kalau kita tadi mohon kalau besok tak sempat subuh mati insya-Allah dilepaskan azab dan dapat pengampunan rahmat Allah masuk syurga tapi kalau yang begitu macam mana makanya mereka-mereka itu yang membezakan dengan kita masa mereka tidak memihak kepada mereka sedangkan masa itu sudah diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebaliknya kita bersyukur kepada Allah masa yang kita dapat masa yang telah diinfakkan oleh Allah kepada kita kita dapat penuhi sebagai masa detik-detik masa dan saat orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu bila kita sebut tadi kalau watawa sawbil haq ada golongan yang kena jawab dekat sana. Ada golongan yang terlepas. Tetapi wa tawassau bis sabr semua golongan kena. Karena kalau wa tawassau bil haq orang yang tahu tentang perkara yang patut diberi ingat, perkara yang salah Man ra'a minkum munkaran fayughayyiru biyadihi Fa tastati fi lisani fa lam tasifa bi qalbi wa hiya iman Bagi orang yang tahu, orang yang sudah diberi pengetahuan, orang yang berhak menegur yang tak boleh tak boleh dia kena tegur. lah Buddha tak boleh tidak dia kena tegur. Orang ini yang diingatkan Allah ialah orang yang tawassau bil haqq dia kena buat. Sebab dia tahu melihat satu kemungkaran dengan matanya melihat satu kemungkaran dengan matanya sahaja dia kena menafikan dia kena wajib bagi dia untuk menolak membenci kemungkaran itu kemaksiatan itu sebaliknya kalau dia ada kuasa dia kena tegah dia ada ilmu dia kena tegah kalau tak mampu dengan lidah Tak mampu dengan kuasa dengan lidah Tak mampu juga dengan lidah Dengan ha, hati Yang tengok ni mata Mata tengok tapi dalam hati ben, benci Wahia atu'aful iman Tak apalah walaupun itu iman yang paling lemah sekalipun Kerana hanya dapat benci aja Sebab nak menegur aku bukan penguat kuasa Nak bercakap aku tak pandai Kan? tapi aku benci dengan perkara-perkara ini kerana tidak mengikut sunnah. Perkara-perkara ini menjadikan agama itu rosak. Aku bencilah dengan orang ni dia buat satu perkara yang sebenarnya merosakkan agama. Contoh begitulah. Ya. Tapi benci di dalam rumah Allah, benci dengan sesuatu perkara kena tegur. Walaupun tak mampu tak ada ilmu dan sebagainya ataupun jumpa dengan imam jumpa dengan jawatan kuasa atau jumpa dengan ustaz yang ada di sini ustaz saya lihat seorang hamba Allah ni ustaz dia selalu buat sesuatu yang saya rasa kesian dekat dia tapi saya takut nak tegur kenapa bila ustaz jadi imam, ustaz sujud, ustaz rukuk Dia dah rukuk dulu, dia dah sujud dulu <laughs> Ha, contoh begitu. Satu perkara yang sangat simple. Kita takut nak tegur. Biar ustaz tegur, biar imam tegur. Sebab kesian dekat dia. Solatnya tak sah. Imam tak rukuk, dia dah rukuk dulu. Imam tak sujud, dia dah sujud dulu. Sebab itu berhati-hati. Mahu rukuk, mahu bangun daripada rukuk itidal. Mahu sujud, bangun daripada sujud. Ketika imam selesai mengucapkan bar. Allahu Akbar Selesai dia bar maknanya dia sudah menyelesaikan rukun itu. Kita segeralah. Tapi baru Allah belum lagi imam sempat selesai mengangkat kepala daripada sujud, kita dah bangun dulu, dah tegak dulu. Ah ha, berhati-hati. Kata Nabi, kan, aku tukarkan nanti kata Allah akan tukarkan kepalanya dengan kepala kal keldai. Ha, tentunya begitu. Jadi sebagai orang yang beriman dia kena ambil satu inisiatif untuk buat sesuatu dibuat sesuatu dengan beriman ayat Allah Subhanahu wa taala wa bis sabr maka kita mengambil satu inisiatif bahawa perkara yang mahu kita tumpukan itu adalah perkara yang berkaitan dengan Soh ataupun tidak sesuatu ibadah Sunnah ataupun tidak sesuatu ibadah Dan kita lebih-lebih lagi beriman dengan bahawa Solat itu adalah sesuatu yang Akan diperhitungkan Dan akan ditanya terlebih dahulu di sana Maka kita beri tumpuan Kita tafakuh fi din betul-betul Tentang perkara solat ini Supaya semuanya beres kerana kalau solat tidak beres yang lainnya tidak tidak beres jadi kalau solat saja belum lagi sampai dapat kita kepada khusyuk ba maknanya kalau masa itu boleh dipusingkan ke belakang tak apa ni masa itu tak boleh dipusingkan tidak boleh diundurkan seperti perkara yang kita lihat tadi mungkar perkara yang kurang tepat kepada yang perkara yang sepatut kita tegur kerana kita kasihan dengan dia kerana jahilnya beribadah dalam keadaan tak ada ilmu kita tak tegur sampai bila-bila dia buat begitu kita pula yang ha, akan menjadi satu rasa bersalah kerana kasihannya kerana tak tegur sebab kasihan ya ha, tak kena pada pada ilmu tak kena pada iman. Kalau kasihan kena te, kena tegur. Terus saya bagi tadi tak mampu tegur, bagi tahu dengan kalau ada orang alim di situ atau ustaz di situ atau imam di situ. Jadi kan, ya, mana ustaz ni macam berani ha, mampu untuk tegur, kita akan tegur. kasihan dengan dia, kena tegur, kena bagi tahu. Ya. Jadi moga-moga kita tidak tergolong dalam golongan-golongan orang yang ru, orang yang rugi seperti yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala itu kerana bila kita kembali kepada kepada Allah dan Rasul ya masa itu tadi menjadi satu penentuan kita ya, hidup dan mati kita baik dan buruk kita sebagai jambatan untuk menuju ke akhirat mazraatul akhirah bagi kita mau masa kita di sana besok kan ya, jangan Sehingga jutaan tahun menunggu tidak lagi selesai di padang Masyar. Wal nauzubillah. Mohon-mohon pada Allah janganlah ha, berjuta-juta tahun di padang Ma Masyar. Ya. Semoga diberi syafaat oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang istiqamah ha memberatkan solat dan hatinya bergantung dengan rumah-rumah Allah ha pagi dan petang. Ha, orang yang berulang alik di waktu panas terik matahari, waktu zuhur, orang yang solat di dua waktu, mensolat berdain. orang yang solat dua waktu, ha, waktu waktu sejuk, orang yang solat waktu sejuk ni dua waktu yang sejuk, orang yang dah halal jannah, orang yang akan masuk syurga kerana Dua waktu sejuk itu solat asar dan solat subuh itu ha orang yang disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan imannya kerana orang-orang munafik tak solat su, subuh orang-orang ha, yang ha bermuka-muka orang-orang yang sekejap beriman sekejap tak beriman sekejap beriman malamnya beriman paginya kufur siangnya beriman ya orang yang berat untuk melakukan Solat su, subuh Jadi, moga-moga kita dapat istiqamah Dan tergantung hati kita Dengan perkara-perkara ibadah Terutamanya yang wajib ini Supaya kita dapat ha, membenarkan dengan hati Tashdik bi qalbi itu Membenarkan dengan hati Dengan sebenar-benar iman dan ikhlas Kepada Allah, mengharap rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala moga-moga kita semua mendapat pengampunan Allah duduk dalam majlis ilmu yang diampunkan dijanjikan oleh Allah di dalam kitab sahih Muslim orang yang duduk majlis ilmu orang yang didoakan oleh malaikat keampunan dosanya dan kedua ibu bapanya sama ada hidup atau telah meninggal dunia oh senangnya duduk dengan ilmu datang majlis ilmu Allah ampunkan dosa kita Allah ampunkan dosa kedua ibu bapa kita sama ada ibu bapa kita itu masih hidup atau telah meninggal dunia. Ya, dalam sahih Muslim. Ya, insya-Allah moga-moga semuanya dapat pengampunan. Insya-Allah kita istighfar, moga-moga kita ikhlas duduk dalam majlis ilmu ini walaupun ada geng GST. Tak apa. Geng GST duduk majlis ilmu dalam masjid dalam rumah Allah tak apa. Apa dia GST? Geng Sandarti tiang. Oh, oh, oh. Jadi jangan risau. Ya? Yeah? Jangan risau walaupun sandar tiang tapi duduk dalam majlis ilmu pun dapat tiket ke, syur ke syurga. Berbeza dengan yang duduk di luar daripada huh? rahmat Allah Subhanahu taala, hidayah Allah Subhanahu taala. Kita istighfar moga-moga ya yeah? Allah pun dosa kita. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، ربي زين علما نافعا ووافقني عملا مقبولا ووهب لي رزقا واسعا واتوب علينا توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا يا Allah Subhanahu wa taala Ya hati kelemahan diri saya saya mohon ampun maaf aku qulu qawli hadza astaghfirullah wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallah hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw